Encik Muhammad Nur Hamim Suntong, Pengerusi Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim Cawangan Ehsan Meru. Encik Muhammad Faisal Abdul Aziz, Setiausaha Kehormat Angkatan Belia Islam Malaysia Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Haji Jamali Mustafa, Pengetua Pertubuhan Kebajikan Ihsan Ash-Syukur Selangor dan Kuala Lumpur. Encik Omar Abu Bakar, Presiden Pertubuhan Kebajikan Anak-anak Yatim dan Miskin Darukhusus Peryakin Negeri Sembilan. Encik Muhammad Izahar Ismail, Setiausaha Pertubuhan Kebajikan Raudatul Baiduri Selangor. Encik Muhammad Zamri Vinov, Pengetua Persatuan Mubalik Islam Negeri Sembilan. Puan Siti Nur Izzatul Effa, Setiausaha Rumah Titian Kasih Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur.